aku tapi roti dah habis pai. Turun-turun di rumah, bukan perkara susah. Turun jangan ambil mudah, please stay at home, duduk rumah. Saya buat MC. Bila wajib cuti ke sana dan ke sini, tak peduli harus pakai hingga PPP. Bila dah kena serumah dijangkiti, happynya bercuti tak ingat nak mati. Gambar-gambar Isa seronoknya main salji. Hampunya pasal corona pun sampai. Hanya seronok tapi kami sengsara abai. Tolong duduk di rumah, buka perkara susah. Please stay at home. At home.